Poco Rise 4A. Satu, dua, tiga. Thank you.
kita dah pergi mana? Labu Sayur. Pak Labu Sayur. Lepas tu Taman Tasik dan kita ke Taipei. Oh, malam ni kita pergi ke Taipei. Yeay. Kami sudah sampai di Taipei. I know they wanna come and separate us, but they can't do us nothing. You're the one I want, and I'ma continue loving. 'Cause you're considered wifey, and I'm considered husband, and I'ma always be there for you. Either way you look at it, I ain't going nowhere for my muffin. And she gon' hold it down, can't nobody tell her nothing. You got the kind of love that always make up after fussing, and that's what gets me closer to you. And no one knows why I'm into you. 'Cause you'll never know what to walk in our shoes, and no one knows the things we've been through. Yeah, can never measure up to half of what I put you through. That's why we'll break through. And I don't care what they say, I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. And I don't care what they do. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. I'm gonna be with you. Seems like every day they go by, things are getting harder. Wanna be the one that give you the whole enchilada. 'Cause I know I'm my baby like Ali, you know that Prada. Louis back to match with the shoes. All about knowing your woman and doing things to keep her longer. Sticking together forever, watch it grow stronger. That's the way it has to be, everything proper. Keeping it always true. And no one knows.
like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day. Like my iPod stuck on replay. Remember the first time we met? You was at the mall with your friends. I was scared to approach you, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would end up being more than friends? But we were wide, breaking all the rules. She's like a song played again and again. Like some off a poster. Is a dime they say. Is a gun to my holster. She's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day. Like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day. Like my iPod stuck on replay. Talk on the phone, nights of the morning. Girl, you really changed my life. Doing things I never do. I'm in the kitchen cooking things she likes. We're worldwide, breaking all the rules. Someday I wanna make you my wife. Like some off a poster. Is a dime they say. Is a gun to my holster. She's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day. Like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day. Like my iPod stuck on replay. You a symphony, the one that can fill your fantasies. So come, baby girl, let's sing with me. Hey, I could be your melody. Oh, girl, I could write you a symphony, the one that can fill your fantasies. So come, baby girl, let's sing with me. Hey, na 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 na. Girl, you got me singing. Na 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 na. Girl, you got me singing. Girl, you got me singing. Tempat yang saya pijak ini pokoknya bernama pokok rhizophora ataupun pokok bakau minyak. Pokok inilah yang dibuat arang. Pokok inilah yang banyak terdapat dalam hutan paya laut. Saya sebut tadi hutan apa? Paya laut. Paya laut. Ha, hutan paya laut. Iya betul. Ini
Gen Z ah. Ah, okay. Oh. Gen Z. Gen. Oh. Gen Z. Gen Z. The music video. No. Oh. Yeah. Hari ini kita akan pergi ke Kuala Gula. Okay, untuk tengok burung pula hari ini. Ya, yeah, jom kita pergi.
So kita ada di mana sekarang? Kami di mana? Di banyak halang punya. Kami pergi dekat Mata Mangrove. Saya mendapati bahawa mangrove ada empat family. So yang dia terbagi kepada zon. Bagi zon pertama ialah yang kita panggil sebagai paya api-api, iaitu Avicennia. Avicennia yang dia punya pucuk dia macam pensel. Lepas tu yang zon kedua, ialah Sonaratea, dia jenis kedua. Lepas tu yang bagi zon ketiga ialah paya minyak, nama spesifik dia Rhizophora. Lepas tu yang last kat terakhir adalah Bugera, paya Bugera. Kita kat Kuala Bula, tadi kita dah tengok macam mana berulang makan bilik ayam. Tadi kita dah nampak burung botak, burung yang terbesar di Malaysia. Kemarin kita pergi ke Matang, kita belajar macam mana kita nak tanam pokok paya bakar yang baru. Setiap zon ada tiga. Paya bakar sangat penting untuk memastikan ekosistem haiwan di hutan paya bakar terus. Sekarang kami di Kuala Bula. Kuala Bula terkenal dengan ekosistem paya bakar. Okay, paya bakar ni kita dapat banyak kehidupan. Lawatan kita 3 hari 2 malam. Oh, okey. Alhamdulillah, selama 3 hari 2 malam kan. So, kita punya kerja rapangan ni bagi saya amat berjaya lah. Sebab selain daripada apa yang kita buat untuk institusi-institusi aliran dan lain-lain kita buat lagi. Dan tapi sebenarnya apa memenuhi dari segi aspek semua kita punya pembelajaran kita belajar persekitaran. Okey. Kita bermula dengan kelawatan ke kilang apa ke labu sayung dan selepas labu sayung tu adalah ebiotik, iaitu berkaitan dengan telah lihat dan sebagainya. So kita lihat dari aspek ebiotik dan ebiotik kat situ. So mana termasuk dalam aspek di situ ialah aspek pelancongan lah. So melahirkan cara mata dan lepas tu sebelah petangnya alhamdulillah kita pergi ke Taman Tasik. Di Taman Tasik tu ada apa kita menikmati apa aspek alam sekitar kan. Jadi saya nak sebenarnya saya nak awak apa menghayati perkara tersebut kan. Dan seterusnya waktu malam itu sangat bermakna sekali sebab kita beruntung dapat seorang orang yang menerangkan yang terbaiklah kan. Dia menerangkan dengan bersungguh-sungguh ya. Dan saya rasa kat situ pun saja awak sudah dapat satu keinsafan lah. Okay, bagaimana usaha bersungguh-sungguh untuk menjaga alam sekitar, menjaga kita punya
apa fauna, haiwan-haiwan kita masuk sebut sebut. Jadi itu pun saya harap telah memberi satu gambaran kepada awak yang awak perlu apa bersungguh-sungguh menjaga menjaga apa aspek fauna haiwan-haiwan tersebut. Bagaimana usaha apa majlis perang Taiping yang satu majlis tapatan tapi boleh ada zoo sendiri. Dengan kos yang mahal mereka boleh buat dan maintain benda tu lah. Kan? Okay, dan seterusnya pada besoknya hari Sabtu pagi kan kita beruntung juga dapat pergi ke Taman Botani Perak. Majlis satu lagi satu produk di bawah Majlis Perbandaran Taiping. Kan di situ usaha mereka untuk memelihara kita punya fauna. Dan satu lagi tempat yang sebenarnya satu tempat yang telah disediakan juga apa lestari peringkat dunia juga di Taman Tasik Taiping tersebut. Okey, dah awak juga beruntung selain daripada apa melihat kita awak juga telah dapat melawat Taiping bandar bersejarah yang banyak tempat-tempat yang pertama di Malaysia kan. Macam kita lihat apa stesen kereta api yang pertama, museum yang pertama kan, penjara yang pertama sendiri di Taiping kan. Taman Tasik yang pertama kan. Okey. Itulah satu lagi anugerah Tuhan. Dan yang mana yang sebagai guru yang kita mesti apa menjaga dan apa mengingatkan kepada pelajar kita nanti. Keindahan itu. Sebab tu aspek pelajar bukan aspek kualiti saja tapi aspek yang apa awak boleh menghayati perkara tersebut. Okey. Dan dari sebelah petangnya kita pergi ke projek khas untuk apa in situ itu kayu bakau. So kita lagi sekali beruntung kerana dapat melihat kayu bakau, jenis kayu bakau dan proses bagaimana dalam memelihara management bagi kayu bakau peringkat mereka dapat peringkat dunia juga pengurusan kayu bakau antara yang terbaik di dunia. Okay, dan saya lihat di situ awak telah membuat beberapa aspek praktikal. Dan itu pun ialah dari segi proses pendidikan yang kita dah awak dapat menghayati perkara tersebut lah. Dan alhamdulillah pada hari yang terakhir ini, hari yang ketiga, waktu pagi lagi tadi kita telah sampai ke sini, telah diperkenalkan penerangan oleh Cik Tan bagaimana apa heaven syurga bagi burung di dunia ialah di Kuala Gula ni. Lepas tu kita sikit praktikal, kita sikit menaiki boat tadi. Okay, kita melihat beberapa jenis burung-burung hijrah tu dan juga penerangan dengan khusus kat situ kan. Saya rasa itu adalah pengalaman yang tak dapat dilupakan. Jadi tahniah kepada kumpulan ini semua. Okay. Alam sekitar ni kita apa? Kita pinjam daripada generasi akan datang. So kita akan pulangkan dengan sebaik yang mungkin lah pada mereka nanti. Okay, sekian. Terima kasih. Okay, Cun. Apa perasaan awak berada di sini? Gembira. Teruja dengan pemandangan di sini. Okay, apa yang awak belajar kat sini? Oh, belajar. Tengok panjang helang. Terbang di atas langit. Turun makan di atas laut. Sini panjang payah pakau yang ada di sini. You nampak di sini? Sabar. Okay, sekali. Okay. You kena tanya dulu saya baru cakap, okay? Nak tanya apa? You cakap dulu lah. How about your feeling about klik-klik? Okay. Apa perasaan awak tengok klik-klik semalam? I love klik-klik. Klik-klik dah start. Twinkle, twinkle little star. Hari ni kita kat Kuala Gula. Setiap zon ada 3 zon. Zon yang pertama zon okay, pemeliharaan payah bakau sangat penting untuk memastikan ekosistem haiwan di hutan payah bakau terus stand to fly.
I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry.